ABC, nama-nama bunga. Bunga anggrek. Bunga bangkai. Bunga cempaka. Bunga dahlia. Bunga edelweiss. Bunga flamboyan. Bunga geranium. Bunga harum sari. Bunga iris. Bunga jengger ayam. Bunga kenanga. Bunga lavender. Bunga melati. Bunga Nusa Indah. Bunga oleander. Bunga pukul empat. Bunga queens. Bunga rafflesia. Bunga sedap malam. Bunga teratai. Bunga udumbara. Bunga valet. Bunga wijaya kusuma. Bunga santos temon. Bunga Yolanda. Bunga zinia.